Assalamualaikum, selamat datang ke Mama Special. Hari ini saya nak buat butter chicken. Jom kita mulakan. Saya menggunakan 600 gram ayam tanpa tulang. Saya potong cube-cube begini. Yogurt. Satu sudu makan halia dan bawang putih yang telah di blend. Saya masukkan satu sudu teh serbuk cili. Masukkan garam secukup rasa. Saya masukkan satu sudu teh perahan limau nipis. Lepas kita gaul sebati, kita kena rehatkan dia selama setengah jam, iaitu marinate dia selama setengah jam, 30 minit ya. Untuk menggoreng ayam yang telah kita marinate tadi, saya menggunakan minyak dalam 2 sudu makan, atau kita boleh gunakan unsalted butter pun boleh. Minyak kena gunakan dalam kuantiti yang sikit. Ini ayam goreng saya telah pun siap. Saya goreng separuh masak sahaja. Dalam kuali yang sama, lepas menggoreng ayam, saya campurkan unsalted butter 2 sudu makan. Kemudian saya tumiskan dengan 3 biji bawang merah, bawang besar. Saya menggunakan 3 biji tomato. Saya menggunakan saiz yang sederhana. Lepas masukkan tomato, kita gaul sebati. Sementara menunggu tomato itu masak, saya masukkan buah kaju dalam 15 biji. Kemudian saya campurkan 2 sudu teh serbuk cili. Sekarang saya masukkan 1 sudu makan halia dan bawang putih telah blend. Kita gaul sebati sampai semua bahan-bahan ini masak. Sekarang saya masukkan garam secukup rasa. Lepas masak, matikan api. Kemudian saya campurkan dengan 2 sudu makan air supaya rempah ni cepat sejuk, sebab masih panas lagi kita tak boleh blend. Sekarang saya nak menumis. Untuk menumis butter chicken, saya menggunakan 2 sudu makan unsalted butter. Saya masukkan 1 daun biryani. Saya masukkan 3 biji pelaga. Saya masukkan sedikit saja kulit kayu manis. Saya masukkan 3 kuntum bunga cengkih. Kemudian gaul sebati. Saya dah blend bahan-bahan yang saya tumis tadi selepas disejukkan. Sementara menunggu mendidih, saya masukkan 1 sudu teh gula. Kuah ni dah mendidih, sekarang saya masukkan ayam yang saya goreng tadi. Saya masak selama 10 minit selepas masukkan ayam yang saya goreng tadi. Sebelas kuah ini pekat, sekarang saya masukkan whipping cream. Saya menggunakan anggaran 3 sudu makan. Lepas masukkan whipping cream, dalam masa 2 minit kita boleh matikan api. Ini dia, butter chicken kita telah pun siap. Ini saja menu saya untuk hari ini. Saya mengucapkan terima kasih kepada kawan-kawan yang menonton video ini daripada awal sampai ke akhir. Dan kawan-kawan yang belum subscribe, saya minta subscribe channel saya, iaitu Mama Special, dan sokong saya. Okay, bye.